Share. Lab dah masuk dah. Oh, ikutlah tak share kat mana boleh. Saya invite ya korang eh. Pakcik. Tak ada tekan ke? Okay, saya dah invite. Tunggu, spam lah. Cepat je mana? Tu nama ada handsome. Handsome betul ke handsome ni? Alamak, freeze lah pula. Kenapa dia freeze eh? Saya rasa sebab recording lah pakcik. Ha? Dia kita dia freeze lagi. So saya delete yang ni. Ha. Lepas tu add source eh? Ha, add source. Video ni. Video. Capture card ke? Ha? Bukan capture card, video sebelah tool ni, sebelah kanan. Sekejap. Sebab dia sebab sini lah ni, dekat Facebook. Ni window capture. So ambil ni capture yang ni. Ambil so ni, ambil 4K sini. Okay. Ni kalau kita nak ni tapi tak ada muka. Kalau kita nak ambil buka ni. Buka OBS. Kaki nak dulu. Ni kan? Okey. So exhaust window capture di sini ambil OBS. Di sini ini besarkan dia. Ngam-ngamkan dia punya ni. Ha, tepi. Apabila pakai clicker boleh tak? Auto clicker. Spam like. Boleh. Aku yang terluka untuk kesekian kalinya. Tak ada masuk. Aduh, kanan kena laju. Saya tak sedih orang. Sebab ramai yang nak join. Saya tak tahu yang mana first come first serve. So terpaksa saya nak invite melalui group. So Musa akan bermain sekali lagi Marksman, iaitu Clean. Skin collector apa nama baru dia? Runo Azuru. Nampak Musa. Terima kasih, only share highlight. Share bantu live. Baru je nak main. Lepas ni saya open custom. Custom boleh ramai sertai. Saya yang share. Oh, kamu ke? Mantap lah. Ha. Kenapa nama one share highlight? One pula on lagi. Baik, Najam boleh lepas ni? Boleh. Lepas ni banyak slot. Lepas ni custom 10 orang kita boleh main dalam satu room tu. Tunggu sebentar saya main hari ni sebab saya nak buat task je. Task. Ha. Kita buat task. Ha. Boleh siapa nak join lepas ni korang. Tunggu sebentar ya. Lepas sikit. Lepas sikit. Korang baik cukup eh. Review skin ke? Bukan review skin, buat tas. Oh, tas. Skin collector. Yo. Afiq, Hyperfiq. Jangan lupa. Boleh pula dia terkeluarnya. Dah hantar aku lu mesej ni. Geram pula. Mama Raihan, terima kasih bantu share. Thank you support. Terima kasih yang hadir. Hai.
Barulah speech. selesai. Ikutlah. Thank you yang mana baru follow. Terima kasih. Macam mana nak tengok berapa like kita ada eh? Dekat TikTok ni. Assalamualaikum bang. Nak diamond boleh. Waalaikumsalam. Afiq Azri. Terima kasih memberi salam. Happy streaming. Terima kasih Nana S Gaming. Nana S Gaming. Nana Steve. Bukan eh? Jadi saya tinggal 10. Saya off dulu lah. Charge dulu. Kita masuk balik. Boleh. Kita main lama lagi ni. Siapa nak join boleh join. 94 kali like. Terima kasih bagi feedback. Saya tak boleh nak tengok berapa like. Kat sini dia tak okay, ada, dia tak display. Bye. Like-nya dah 4K lebih. 14K tak silap. 4K ke 14. Alright. Thank you mana bantu tap-tap. Share. Semoga boleh rezeki support kita orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Irfan. Irfan terima kasih jadi follow baru. Thank you. Follow TikTok pakcik. Kuan Diamond. Adik, terima kasih Rit untuk gift, satu gift. GG, semoga dia berakhir rezeki. Kenzi, terima kasih. Ni Kenzi ke pen? Thank you, hadir dekat dekat Facebook sekejap eh. Sebab kami live di dua tempat. Itu satu buka buku. Thank you, 1PLM. Jadi follow baru dekat TikTok. Eh, TikTok pula Facebook. Sorry, sorry. Mohon TikTok ampunkan dosa kami. Kita orang setia sebenarnya. Ni risau. Bang nak 2000 diamond boleh. Ambil je diamond kat atas tu. Abang saya tak dapat lagi skin. Kenapa? Macam mana boleh tak dapat lagi? Abang nanti bagi skin jual epic boleh. Macam-macam epic kita ada. MVP dapat skin ke bang? MVP dapat skin. Tapi kena menang lah KD saya. Hai bang, hai KZ. Musa, bab. Ya Allah. Mana Akifnya? Nanti Akif kita nak join. Nabil sama Didu. Nabil, Nabil. Ambil je lah diamond atas tu. Itulah dia. Saya dah letak lah diamond atas tu. Ambil je. Transfer sendiri. Nak skin Franco Halloween? Boleh. Halloween ke Christmas ke ada. Eh, oh dia skin collector apa? Natang. I'm feeling lonely. Lag lah. Kau nak tengok ping saya lag macam mana? Kenapa eh? Ha. Eh aku. Aku tak boleh tengok tak ni macam mana? Ngelag ngelag. Aduh lah asyik lah dia. Macam mana nak ambil? Aish. Macam-macam cara. Ada. Ker. Eh tak kena. Dia ke dalam ni cok. Tolong. Sakit lah. Masih nak skin club Valentine boleh. Aku titipkan. Bang, mana pakcik ada? Pakcik tengah masak, Mamat Dayan. Ajarlah saya, tak tahi. Tak tahi, siapa yang tiap awak cakap saya tak tahi? Bukan tu skin limited. Limited pun dah boleh, dia akan jadi tak limited. Jangan risau. Sedapnya bau. Bagi skin bro di APL bang. APL? APL saya tak mampu lah cuma. Saya APL pun tak masuk lagi. Nak satu je skin. Mantap lah. Orang minta banyak-banyak tapi orang nak satu je.
Alamak. Alamak. Sorry. Alah, hai. Okey, dah sampai dah. Tolong sampai kami, bantu kami. Tak apa. Yang lelaki semua dah ada kan? Okey, dah ada. Berapa orang semua kat bawah tu? Eh. Tak nak mati, geng. Alright. Tak apa, perempuan saya. Afiq. Okay, bye. Nampaknya Afiq, Afiq bisu gini. Kira-kira memang kami semua nak satu bang. Mataklah. Boleh, tapi kita MVP lah. Bang, nanti main sama-sama boleh. Kita main sama-sama dekat klasik je, dekat custom. Dia dah MVP. Abil tidur macam. Amir, tak tolong meh. Pom. Kejap sakit, kejap tak sakit ke ni? Ayah boleh je. Ayah boleh ni. Bang nak skin club Valentine, okey ni ID. Kalau saya nak minta kat awak, saya bagi ID saya boleh tak awak bagi? Weh, mana datang shield dia tu? Oh, dapat ni turtle. KS! Boom! Skinny, poop. Terima kasih kerana hadir menyaksikan saya waktu ni. Sekarang dah pukul apa ya? Pukul apa sekarang? 12.44 lah, tengah hari lah. Makan nanti sekali makan dengan orang kan? Kutlah melupakan dirinya. Bukan ramai. Ada. Tu ada ramai. Manalah kita hyper kita ni. Masuk! Ada nanti? Ada yang dekat kan? Eh, apa tu arti tak bersebab tu? Aduh! Alamak. Aku jadi terbang ambing tu. Bang, boleh tak give 2,000 diamond? Boleh ambil je dekat atas tu. Ada banyak kat atas tu. Betul lah! Oi Aris, hai pakcik. Oi. Alamak Aris masuklah, kantoilah. Sampai dia. Nanti main klasik boleh. Tak, lepas ni kita main custom baru. Boleh lawan ramai-ramai kan. Kurang nak ada weekend league ke? I'm feeling lonely. Boom. Eh, ada hati dia nak biwang.
Nak skin D-Rock ni ID. Saya pun nak skin. Sekejap saya bagi, saya bagi ID je lagi. Saya, saya spam banyak-banyak tau. Hekan, terima kasih untuk follow. Rezeki screenshot. Oi, janganlah screenshot. Rambut tak siap lagi. Ini rambut cikai. Anjalah nak screenshot. Ui, menang macam. Haris, jom lah lepas ni Haris. Custom, takut ke? Lemak. Oh, dia cari betul-betul cari gigi eh. Ui, gila lah. Ui, fat dulu dia ni. Ui, ui, apa yang lukat fat dulu? 8,000 gila dulu dia. Ah, ini Afiq ni tak perform. Aduh. Bagaimana pakcik? Dia kata nak bagi redeem code. Ada, pakcik tengah masak. Nanti pakcik bagi. Redeem code. Sabar. Yang nak kena bunuh macam Alkat ni. Apa lah dia. Macam mana dia boleh kaya Afiq ni? Aku tak tahu. Jangan bagi kalah, nak menang oi. Kasui. Bunuh dia weh. Alhamdulillah. Bunuh. Lepas tu kita pergi lah. Eh, dia tengah vengeance lah. Ada ya, mak, ID saya. Macam mana saya nak ingat ID korang? Banyak sangat korang bagi ID. Saya bukan robot cok. Boleh baca terus. Sabar bang, kita tengah main nanti sudah habis main bagi skin sama diamond tu lah. Sabar sikit. Okay. Saya sabar. Saya tak tahu siapa yang tak sabar sekarang ni. Awak ke saya? Bang nak 10 diamond? Boleh 10 diamond? Fuh. Boleh. Saya terkejut orang minta 10 diamond. Jarang-jarang lah. Afiq, cepatlah Afiq. Bukit lain tu. Allah. Mana orang ni? Kira orang buat ni. Defend lah. Jangan mati cok. Ayah saya mana bang? Ada Skylock. Pakcik, ada orang mencari ayahnya. Bagilah musyarik pun ni. Ui, jangan kalah ui. Dia menang oi. Atas. Kamu turun je dulu. Ha. Dah bebek. Jangan fight. Bagus. Bukan. Tengok minyak bawah. Minyak atasnya ada lagi. Jangan spam, itulah dia. Sampai tidur nak spam saya. Kecil hati saya. Terima kasih mana hadir menyaksikan saya waktu ni. Selamat tengah hari. Korang dah makan ke? Afiq, nanti kamu ada lot, kamu tolak atas dulu eh. Banyak dia ni. Oh. Tak tertekan lah beli.
Terang. Afiq, Afiq clear atas Afiq. Afiq clear atas Afiq. Ya Allah. Kamu turun tadi. Tak boleh pandang macam mana? Ke atas lah. Alamak, alamak. Aduh. Legend season ni lain sikit. Apa yang lain? Bah, abang ke semalam yang pergi makan cendol tu dengan kawan pakcik? Tak. Makan nama dia? Mamat Dayan Adam. Betul lah. Jabar yang apa legend kan? Ada yang makan cendol tu ada dekat sini. Dia kenal awak. Eh, diorang dapat load ke? Diorang dah load ke? Alah. Kalau musuh mati, diorang dapat load. Hai. Hai. Ada mengikut. Abang nama siapa? Nama saya adalah Samusha. Kita tunggu je, boleh. Jangan tunggu lama-lama. Defend dulu eh, korang yang lawan eh. Defend dulu. Siapa awak? Oh, sikit lagi ya, lasi doi. Lasi doi. Oh. Yo, oh, penek dia tu. Takkan kalah ni. Menang. Takkan kalah. Ada cinta, terima kasih. Afiq, kamu sedih yang lembut-lembut, Afiq. Faisal nak dia ke? Nathan dia ke? Yo, yo, yo. Orang hilang dah. Ada yang itu pendekat. Aku kita. Tapi Nathan. Hui. Alamak. Benny detox. Detox. Masuk macam tu. Direct siapa? Viewer. Main berempat ke berlima? Main berempat? Tak sempat nampak jadi. Benek-benek kat belakang. Ulang oi. Alamak. Alamak. Salah. Betulah, saya pun mereng kalah. Tapi main klasik menang. Susah betulah. Nak tekan-tekan.
Saya tak laju tau. Mana sikit boleh. Lalu dia sakit, itulah dia. Saya dah MVP. Lalu dia demam. Kena pergi hospital. Eh, Hafiz tak datang lah, Hafiz. Aduh, orang coklat, cok. Report, report. Jom korang kita main kita main kita main custom. Ui, fomis bodoh saya. Dah lama saya tunggu. Boleh. Jomlah. Maaflah kerana menunggu lama. Terima kasih mana yang menunggu di talian. Okay. Ada apa sebelum tu? Kepala asal kat sini. Okey, pakcik. 120. Kenapa slot tiba-tiba 120? Tak lebih. Jangan, jangan, jangan. Saya kena dulu. Haa, Afi dah coklat dia kan? Haa, tadi Adam. Dia kasi makan habis kat. Afi dah tak apa? Eh, kenapa tak boleh nak buang? Kenapa group member doesn't exist? Apa maksudnya? Maksudnya dia tak ada dalam group. Tapi dalam list ni ada. Terima kasih korang. Yang mana nak join custom boleh masuk dalam group ID kat atas ni. Okay, saya akan invite melalui group and no special invite kecuali my Zozi and Afi. Ah, klat. Ucik klat. Apa ni? Sejak bila jadi streamer? Sopan sungguh gayanya. Eh, biasalah. Ini kita kena tepi, kita pin. Kita like, kita like, kita like. Mana nak like? Yo, oh, tadi dah reply. Namanya follow. Okey tak Izin? Okay. Ni harap dia tu. Eh, okey tak kamu punya ni? Macam? Okey apa tu? Dah okey tak? Okey tak? Okey. Dah kembali okey lah. Okay, ha. Okay. Tapi kalah tadi. Afi punca.